kita try ni nak makan menu special guys. Nasi kapau. Baik guys, kat sini kita ada dendeng. Dendeng goreng ke? Kita ada otak lembu, geng. Otak lembu. Dendeng bakar. Kita ada dendeng bakar. Ya, usus. Memang hari ni kita makan makanan eksotik ya. Mantap, mantap. Ah, mantap. Let's go, let's go. Usus ada. Try ni. Otak lembu. Dia makan nasi. Sedap doh. Sedap weh, serius serius. Dia kau jangan fikir benda asal. Fikir asal memang pelik lah. Fikir dia benda kata lemak goreng. Okey. Betul. Oh, gunjang. Usus. Baik, baik, baik. Nah, daging apa? Dendeng bakar. Oh, daging dia berdak. Daging ni berdak.